Kita boleh. Apa yang boleh? Pakatan Harapan menggunakan slogan kita boleh dalam PRU 15 ni. Macam menarik. Yang boleh tu boleh apa? Boleh ubah negara ke? Boleh buat apa saja? Tapi itulah susah sikit kita nak percaya Pakatan Harapan ni. Kalau ikut track record 22 bulan, macam segalanya mereka nak ubah. Sebelum menang PRU14, Rafizi Ramli, Lim Guang Eng dan lain-lain berdepan kes mahkamah dengan semangat kita boleh terus gugur kes mahkamah dengan bantuan orang dalam, Tommy Thomas. Tapi tak semuanya PH boleh pun. Sebagai contoh, PH cadangkan untuk mansuhkan tol dalam manifesto PRU14. Tapi janji macam langsung ditinggalkan manifesto tu. Manifesto bukan kitab suci katanya. Lepas tu kan, baru-baru ni Lim Guang Eng semangat sebut nak hapuskan tol untuk PR15. Sekali cek dekat tawaran harapan yang baru je dikeluarkan, tiba-tiba tak boleh pula nak hapuskan tol. Hai, apa benda ni? Mereka tak boleh. Takkan sekarang nak sembang je? Awal-awal dah ada bawa-bawa hancing Guang Eng ni. Melihatkan prestasi Pakatan Harapan dalam kerajaan 22 bulan, kami cadangkan supaya PH ni tukarlah slogan kepada kita tak boleh. Yelah, manifesto yang lepas pun haram tak buat, boleh apa benda je. Jangan marah, benda betul.